Bila kita isi data-data yang kita perlu. Okey, saya ulang balik. Masuk entry, kita masuk text tadi, terus save, open, new. Okey, station dapat position mana? Station 1. Okey, lepas tu tunggu yang setelah kita selesai isi data, kita pergi ke foto. Option,
pergi ke foto juga area extend di foto ini form model. Ni sudah pergi ke karbo, setkan bearing dia bawah, kemudian tekan OK, kemudian dia akan terus lock macam ni. Okay, lepas dah jadi macam ni, kita pergi ke contour, pergi ke form model, calculate the contour. Kasih table simbol. Okey. Kita pula tambah pokok. Maknanya gaya lah. Okay, sekarang ni kita nak export data ni ke AutoCAD. Pertama sekali kita kena klik yang dulu. File. Okay, sekarang ni kita nak export data ni ke AutoCAD. Pertama sekali kita kena klik file. Keluarkan parameter dia. Kita macam ni. Kita tukar pada begini. Okay. 621 2.88. Tukar juga OGN. Dan negatif 6 431.973. Kemudian kita pergi ke poin barang. Jadi sini kita high dan high input standard. Kita pergi ke point solution. Kita buat by layer. Setelah by layer kita pergi ke string parameter. String parameter. Ada bearing string check semua. Kemudian OK. Kemudian kita pergi ke screen solution, check dan kita pergi ke console. Yang last ni. Kemudian kita tahu semua. Semua major level, minor level.
Dia kita buat sini. Saiz check sikit. 0.7 itu sama saiz 0.7. Kemudian kita dah nak export, kita pergi ke file, kita export DWG. Kita tekan sini, boleh. Okay, setelah kita export, dia akan keluar sini dalam AutoCAD, kita akan sambungkan dia. VO, jalan, VO. Tapi ni tunjuk export je. Lepas tu dah selesai, kita tandangkan VO ni pada semua kawasan ni. Dia akan jadi macam ni lah. Itu hasil lah yang kami dapat. Okay, sekian dari saya. Muhammad Is, Muhammad Ali Hasidin dan Danish Adhar. Sekian, terima kasih.